pokok durian. Ya. Ini taring-taring kan itu. Buluh untuk panco. Oh, duri ti. Bukan kait-kait bro. Yes. Pakai dia cuci yang buluh tu supaya apa yang gatal tu hilang. Gatal ni pakai buang dia. Dia tahu. Kena pucuk. Sampai, welcome. Taiwan, welcome home. Nah, ni air dia. Tapi corongnya tak air eh. Tidak air. Tidak air. Kolam. Kolam ni. Dan untuk kampung yang tu. Kampung air lagi. Oh. Welcome home. Welcome home. Banyak tanaman ni. Banyak tanaman.
Ya, saya di atas sana. Di satu aku. So, satu okey. Tik. Ya, ada. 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 Eh, nyami na dela bala. Mangani bala nang undal lipit na to kasi. Amin yung ka.